nang kan? Tak payah keluar. Just stay at home. Betul-betul-betul. Duduk di rumah. Guna perkhidmatan penghantaran yang berdaftar. Ingat. Huh? Abang, letak je makanan tu dalam bakul. Amalkan penjarakan sosial 1 meter. Abang, pakai. Nanti, lihat dulu makanan tu. Lihat. Menarik macam biasa. Hidu. Sedapnya bau. Rasa. Sedapnya rasa. Nyam-nyam. Semua elok tak tercemar. Boleh makan. Kita teguh, kita.